Putera Harry menggesa agar siasatan jenayah dijalankan terhadap tabloid Britain iaitu Daily Mirror selepas keputusan mahkamah memihak kepadanya pada Jumaat. Ia susulan daripada kes penggodaman telefon bimbit milik Duke of Sussex itu dan cara pengumpulan maklumat yang salah oleh tabloid berkenaan. Beliau mendakwa penerbit tabloid dan kakitangannya bersalah dalam aktiviti haram termasuk penggodaman telefon dan pencerobohan hak dan privasi serta melanggar undang-undang. The acts listed in this judgment are prime examples of what happens when the power of the press is abused. I respectfully call upon the authorities, the financial regulator, the stock market who were deliberately deceived by Mirror Group, and indeed the Metropolitan Police and prosecuting authorities to do their duty for the British public and to investigate bringing charges against the company and those who have broken the law. Putera bongsu kepada Raja Charles III itu mencipta sejarah apabila menjadi ahli keluarga diraja kanan Britain pertama yang memberi keterangan di mahkamah dalam tempoh 130 tahun. Anak sulung Ratu Victoria, Putera Albert Edward pernah memberi keterangan dua kali di mahkamah dalam pembicaraan fitnah pada 1890 sebelum menjadi raja.